Tak apa, tak tunggu pun tak apa. Boleh teman saya minum tak? Ah, itu tak boleh. Sebab apa? Tini tunggu saya. Tini dah pergi siambat dah pun. Hah? Yalah, dia kan patient saya juga. Tadi lepas buat check-up, kesihatan dia tip-top, dia pun pergi kerja. Okey. Nah, jomlah. Saya baru je balik dari London ni. Oh, patut tak nampak awak. Awak sibuk. Ke awak nak saya cari PI lain ni? Hah? Awak lembab semacam je sekarang, kenapa? Puan Eva, sabar sikitlah. Anyway, Puan Eva tahu kan? Apa dia? Dian tu madu Puan Eva. Andy, awak dengar sini. Saya upah awak bukan untuk awak check background saya. Awak faham? Faham, Puan Eva. Sekarang buat kerja awak. Get back to me as soon as possible. Puan Eva tak masuk office hari ini. Kenapa dia tak masuk office? Cik Isyam kan suami dia. Cik Isyam patut tahu. Sini ya? Yes. Sayang, thank you. I'm so sorry. Tak apa. Benda macam ni aku kena faham juga. Anyway, I rasa kena gerak dululah. Rasa macam Mami sedang memerhatikan kita. Tu, CCTV tu.